Assalamualaikum semua. Selamat datang ke rancangan Fizza. Baik, kita berjumpa dalam satu lagi episod istimewa rancangan Fizza. Betul tak Fizza? Yes. Kita bersama dengan artis undangan. Selalunya kita ada artis-artis. Yang ini artis dia luar biasa. We have seated in front. Hayan, what's your full name? Your long name? Luf Hayan. And we also have? We also have Isa. Isa Awsam. Correct, Hayan. So, sekarang kita dalam kenderaan sedang memandu nak pergi ke sebuah tempat makan di Sentosa. Saya sebenarnya kita kat situ waktu tu kita kenal dengan restoran tu bila waktu COVID permulaan COVID, sebab kita tu staycation dan kita tengah nak cari kedai makan. By the beach tu, kalau kat Sentosa tu banyak ada restoran yang tak halal. So bila kita kebetulan ternampak ada logo halal, kita macam excited lah gila kan. Especially sebab kedai tu pula ada makanan favorite Awsam, iaitu nasi ayam. So kita nak ajak awak kedai makan yang kita rasa untuk tempat turist, harga dia okey, yang tak perlu untuk awak nak pergi jauh sangat, terlalu jauh. I tak ingat tak apa harga nasi ayam dia. Nanti kita tunjukkan lah. Okey, jom. Kita teruskan dalam rancangan Fizza yang dibawakan khas untuk anda. Betul. Yang dibawakan khas untuk anda oleh penaja kita untuk episod ini. Jadi kalau anda juga ingin menjadi penaja untuk episod Fizza O, jangan lupa untuk emailkan kepada kami, iaitu dalam di alamat email business@fizzaoandgirlfriends.com. Dan terima kasih penaja kita untuk episod kali ini, iaitu Hasnul Yes Boss, juga Hazri Muhammad, iaitu ejen hartanah Dynamic Duo. Jangan lupa dapatkan khidmat untuk nak jual rumah awak ke, nak beli rumah awak yang baru ke, dapatkan khidmat dari ejen hartanah Dynamic Duo Hasnul dan juga Hazri. Pandu terus je, all the way terus. Kalau nak park, paling dekat dengan exit tempat kedai makan, restoran kita nak pergi sini lah. So dekat sini, you can park anywhere. So kita pilih untuk park di sini, kan? Okay, Alhamdulillah kita dah sampai, dah letak kereta. Dan kanak-kanak, anak-anak kita pun dah berada dalam. Nampak, nanti kita tunjuk lah eh. Tapi inilah, kita nak bawa anda pergi makan Fizza O, macam mana? Ya, jom. Kita akan naik lift sekarang ni. Inilah bilik kita katakan ni. Bilik solat ni. Untuk lelaki, untuk perempuan. Nampak? Ayo! Bilik dia kosong. Jadi senang untuk nak betul solat sebagainya. Itu bilik lelaki. Dan ni lift dia. Ni ruang solat. Jadi boleh naik tangga kat sana. Dan sini pun ada lift. So naik ke atas. Jom. Where your sunglasses? Sunglasses. Kita ada our video. Oh, so cute. Look at that. Very nice. Yeah, right? So cool, right? It was like a car. Yeah. It was like a car, right? Yeah. It was like a car. Mak ni pun ada juga? Mana dapat ni Nak beli Best lah. I want to get the car.
So guys, kalau korang naik dia punya train, korang stop big station kat sini. So this is the big station. Korang boleh turun bawah, bawah tu ada coffee bean. Then you can walk all the way, jalan kan. Dan sampailah dekat kedai makan ni. So tadi kita naik lift, the lift is over there, dekat sana. Dan sini kalau tadi jalan bawah kapak naik lift, ini pun ada tangga lah. Tapi kalau ada wheelchair, ada baby, apa ni, stroller, boleh gunakan lift. So, hari ni kita nak cuba makan makanan yang dikatakan mesra keluarga, Fizao. Ya, saya. It's a family restaurant. Busy, Fizao. Sedang ambil model hari ni. Mari kita tengok muka Hayan. Hayan the model. Hayan, can you see your face? Oh, Hayan. Look at that, guys. Hayan the model. Okay, Hayan, post, post. Oh, like that lah. Oh, like that lah. Okay, abang. Abang, awesome, post. Cheese lah. Actually, kita kat luar Singapura ni tak payah pakai pelitup lagi. Boleh pakai mask. Cuma, saya pakai mask saja sebab nanti nak masuk restoran, kena pakai mask. Sama as well lah kan. Train. Eh, nampak. Yeah, jom, that's jalan. The train. Yes, correct, Ayan. That's the train. Yeah. Yang korang boleh naik. Nampak. Train ni akan berhenti kat sini. Okay, jom kita nak masuk dalam restoran. Let's go, guys. Panas, eh? 33 darjah Celsius. Restorannya dijamin halal. Dan inilah waktu buka dia, pukul 11 pagi sampai 10 malam. Good old days. Jom, kita tengok apa menu dia kat dalam. So, Aida, apa tu? Scan QR code dia. Sekarang yang tengah nak order. Oh no, Awesome Chicken Rice is sold out. We came all the way here untuk Awesome Chicken Rice and sold out. Habislah. Tapi dengan cikgu banyak saya ada. Sekejap, saya akan cek. Nasi lemak ubi saya ada. Oh dear. Of all the days, hari ini kita nak makan nasi lemak asam and it's sold out. Oh, Awesome must be really upset. Okay guys, sementara kita juga nak kena fikir Awsam nak makan apa. Apa kata kalau kita tengok menu, anda scan QR code yang ada di atas meja. Dan inilah pilihan menu yang ada. Dikategorikan local delights, western, noodle, sides, kids menu, dessert, dia minuman. Dan dekat sini anda dapat lihatlah menu-menu yang ada. Nasi ayam tadi kata sold out kan. Tapi ada juga makanan-makanan yang lain yang mungkin anak anda boleh menikmati juga. Jadi antaranya juga tadi itu ada nasi ayam penyet, ya, ada mungkin nasi lemak, ada juga noodles, nanti kita akan ke sana lah. Tapi sekarang ini mungkin kita pilih pilihan Awsam adalah nasi ayam penyet, $7.80. Harga kat sini berpatutan jugalah. Dan kalau kita scroll ke bawah dan anda dapat lihat ini chicken biryani juga $7.80. Jadi dekat atas pinggan tu apa yang awak dapat, nampak itulah yang disajikan. Baik, kalau kita pergi ke menu seterusnya, Western Delight. Tap ke atas tu, ini antara burger-burger, dipanggil macam burger-burger eksklusif yang ada dekat sini. Dan dekat bawah tu just burger je lah. Dekat atas tu kan burger dengan fries. Yang ini pilihan burger-burger yang lain. Dan kalau anda lihat, mungkin kita pilih Angus Beef Burger. Kita add $12.80. Dia dengan macam dengan crispy cheese yang ada pada burger tersebut. Okey, seterusnya kita ada kids menu ataupun ni noodle, maaf. Ni noodle menu. Jadi Awsam nak makan nasi ayam penyet, tapi nasi ayam penyet dia tak ada sup. Jadi kita kena beli tambahlah. Ya, slice fish bihun soup. Okey. Dan yang ini adalah dia punya apa ni, sides. Ada fries, ada nugget dan sebagainya. Hayan nak makan cheese fries, kita tambah satu cheese fries kat dalam sini. Dan kalau kita pergi ke kids menu, ini yang ada pada kids menu, okay? Ini ada antara juada. Dan dekat sini dessert tak banyak. Sini minuman dengan dessert semua tak begitu banyak lah. Tapi okay lah untuk anda duduk just nikmati. So minuman kita pilih passion fruit, ya, passion fruit tea. Dan mungkin satu air kelapa, ya. Mana air kelapanya? Sekejap, air kelapa. Ini dia. Air kelapa $3.50. Dan kemudian air panas, mungkin kita cuba masala tea. Jadi menu dessert dan minuman dia tak begitu baik. Tapi kalau nak lebih sedap lagi, just across the street, anda dapat lihat tadi bawah beach station MRT tu ataupun LRT tu ada coffee bean. Okay. Jadi kesemuanya $50.30. Letak nama apa? K
Kesiau. Ya. Yeah. Kesiau. Ha. Ini semua optional eh. Awak nak letak nama boleh, tak nak pun boleh. Jadi tak perlulah kita tinggalkan nama, phone number semua. Jadi kita terus pergi check out. Cara check out nak bayar menggunakan kad lah. Debit card boleh, credit card pun boleh. Dia akan proses dan membawa anda ke satu lagi muka surat di mana dekat sini anda kena fill in all the details lah. Credit card details anda. Jadi selepas ni, kita akan tunggu makanan sampai. Dan sebelum tu, apa kata kalau kita tunjuk B-roll dalam restoran Good Old Days. Jom. Kita makan nasi biryani dia. Asal ipa beli asam. Evira, ya bismillah ya. What? Is it tissue? Dah ada tissue. Tak tahu, tak ambil. You want the tissue? I want some. Oh, thank you. I eat this first. So now we're eating. I want Hayan. Can you please tell the camera what you order? What is this? What do you order for? You order fries, cheese fries, right? I order cheese. Rice and also chicken rice. Mama, aku order ayam penyet. I order ayam penyet and also cheese fries. What is this? What did I order? Ask ayah. What did you order? I order chicken biryani. Chicken biryani. Ayah, okay. Order chicken biryani, okay. And also what about you? I ordered for the you know our friends to see this Angus cheeseburger. So the Angus and also the Angus. See, it's very crispy. You want to try the the crispy cheese? Hmm. It's got a salad. What about the fries? Do you want to tell the camera how good is the fries? Before that, can we also share? Kita kongsi. Kalau awak nak dapatkan pesanan-pesanan jual beri rumah, here's our sponsors. Jesse, let's watch Uncle Hasnul and Uncle Hazrin. Hazrin. Jesse, let's watch Uncle Hasnul. Mukbang, mukbang. Dia lain. Dia punya own department. He's mukbang. Hey, don't get near. See the chili is here. The chili is here. So don't eat near the chili. Eat far from the chili. Here. Okay guys, seperti yang Fiza cakap, sebelum kita teruskan untuk menjamu selera sampai habis dan kita saksikan Hasnul. Nampak eh? Allahumma barik lana fi ma amin. Jom kita kembali selepas ini. Uncle Hazrin. Hazrin and Uncle Hasnul. Yes. If you want to buy a pool for pool rich house. Rich house. You want to buy a rich house got pool got fish tank. Got fish tank, ya. Boleh lah kalau awak nak rumah yang ada fish tank. Awak boleh tanyakan lah. Got fish tank. And also, Hufia Faril can see the fish tank. Correct. For the fish. Okay, we'll be right back. Jom. Okay, dari Sentosa kita ke studio sekarang ni nak tanya kepada Hasnul juga Hazrin tentang jual beli rumah dan apakah yang merumitkan nak jual rumah ketika proses penceraian, Hasnul Hazrin? Especially kalau salah satu pihak macam berdegil untuk jual rumah dia. Okay, undang-undang dekat rumah HDB ni, when you buy marriage scheme, once you bercerai, court order dah keluar, tak ada orang boleh simpan tu rumah, means you nak kena jual. Unless kalau court order cakap salah satu
boleh simpan rumah tu. Maybe dia buy over dia punya share from dia punya ex-husband ataupun dia punya ex-wife. Then you can hold on. Kadang-kadang salah satu parti tu bila nak jual tu, diorang tak nak jual. The case will still proceed. The ex-wife ke ataupun ex-husband, dia akan delay the process. Mungkin tak boleh jual rumah pasal apa? Mungkin CPF dia tak cukup. Ataupun dia punya income pun tak cukup untuk dapatkan loan, pinjaman. Satu pihak aja yang boleh. Mungkin suami gaji besar. Tapi dia yang nak keluar rumah. Jadi macam itulah. Kalau macam itu, apa advice you all? So kalau betul-betul salah satu orang tu berdegil ataupun lengahkan masa, dia ada parti, boleh send dia punya contract to option lah. Option to purchase untuk syariah sign on their behalf. Ni semua lawyer dah get involved lah. Tapi of course nak kena ada bukti yang kukuh, diorang tak nak sign, then kita jual rumah within market value. Sebab kadang-kadang orang cakap, oh aku tak nak sign pasal kau jual rumah terlampau rendah. Tapi padahal it's not rendah. Sebelum syariah sign on behalf of them, then all these check diorang akan buat. Kita akan datang, kita akan bikin kira-kira untuk dua-dua lah. Untuk dua-dua pihak, mungkin kita jumpa berlainan hari. Kadang-kadang diorang, kalau it's still in good terms kan, senang lagi lah. Lagi senang bikin ni transaksi lah. You need an agent yang have the best interest untuk dua-dua sekali kan. Betul, Jadi apakah hikmat Hasnul Hazrin, saya rasa it's not as easy as macam diorang kata, tak apalah aku jual rumah, aku tengok online macam mana kan. Especially dalam keadaan begini, you need an agent yang dah berpengalaman sangat seperti Hasnul juga Hazrin. Ini adalah nombor telefon mereka. Boleh WhatsApp kalau 3 pagi tu macam gerati, aku nak call, aku nak WhatsApp lah. WhatsApp aja. Boleh, tak ada masalah. Tak ada masalah. Mereka akan call lepas subuh. Sebab mereka lepas tahajud, lepas subuh. Mereka call nanti. Ini Reja Artana bagi Fizz Zao, Hasnul dan juga Hazrin. Guys, terima kasih pada penaja untuk rancangan Fizz Zao. Yes, pada Hasnul juga Hazrin. Penaja bagi Fizz Zao episode kali ini. Hari ini very special sebab kita ada dua VIP guest, iaitu kita ada Awsam. Kisah Awsam yang telah remixkan sup bihun dengan ayam penyet. So hari ini actually we are here all the time untuk nasi ayam Awsam. Hari ini dalam banyak-banyak hari, hari ini nasi ayam Awsam yang sold out. Tapi tak ada nasi ayam penyet. Nasi ayam penyet ada. Cuma nasi ayam penyet tak ada sup lah kan. Dan so kita campurkan Ibu dengan crispy ya. Tapi nasi ayam penyet ni nasi putih ke nasi ayam? Cuba let me try. Oh, nasi kosong. Nasi putih. Nasi putih. Nasi putih. Kalau nasi ayam ni nasi ayam lah biasalah. Hainanese chicken rice. Putih. So this is the chicken biryani. Ibu help me. Chicken biryani chicken yang dah diserapkan dengan kuah-kuah ni semua. Bismillah, buat makan eh. Come try it. Use a fork and spoon. Use a fork and spoon. Sedap. So actually dari ni dia punya apa tu? Dia punya Asian collection, dia punya Asian selection not too bad. Sebab ada laksa juga. And I think harga laksa dia about $6.90 ke $7.90, something gitu lah. Macam gitu. So this is actually one of the $6.90 ada kena jual $12. Dia ada tu lah. Sebab dia punya I think dia punya focus is like very cafeteria style. Okay. Sebab tu dia not really customized. Macam contohnya chili ni kita nak suruh pisahkan pun susah contohnya kan. So dia punya order is very much cafeteria style. Macam yang ini, I ordered air panas, I tak latte sebab ini adalah masala. Sedap masala dia? Masala. Dia a bit manis. But I don't know whether it's serbuk ke apa ke, not sure. Lah. But it's nice. Masala chai. Chai. Okay. So, air kelapa dia, I nampak online tadi kan. Air kelapa dia nampak online. Harga dia $3.50. Air kelapa dia. So, I thought like, not bad air kelapa $3.50 Tin. Yeah. I was looking also. Dia kata, can I get the coconut? Dia kata, it's over there. Saya was imagine kelapa. Sebab I nampak asal $3.50 okey lah kan $3.50 untuk air kelapa. Air kelapa kan? Kau air tin dia bagi. Okay, this is what happens when you buy online. Dan satu lagi, kita kan kat Sentosa tepi laut, beach station. So, ingatkan dia jual kelapa sebiji lah. Sebab dia kata coconut packet. Coconut packet. So, ingat packet lah macam like. Tin. Okay. Hayan, you tell us the cheese fries. How do you like it so far? Do you like it? Yeah. How does it feel like? How does it taste? It feels like chocolate. Huh? It feels like chocolate. Creamy. Oh, chocolate. Nampaknya dia belum like dapat buat vlog makan lagi lah eh. Tak, nampaknya roket dia kena lebih sikit lah. You want to try this? I want to use the chicken. The cheese fries very good. Kopik ayam. It won't say cheese. Cheese fries dia buat 6 plus also. Saya kalau datang sini,
Ah, tu dia panggil nombor. Makanan dah siap. So you all order online, then nanti akan keluar nombor lah. So saya kalau datang sini, saya selalu makan biryani dia. Kita cakap sebisa juga sebab depan kita, belakang kita, depan kita semua ada orang. Sebenarnya kita buat food vlog, kita akan buat kamera besar-besar kan. Cukup. I suspect, okay, let me try this for camera. Actually, sebab hari ini adalah hari yang sangat panas, cuaca 33 darjah Celsius. I banyak minum air, jadi I dah kenyang minum air. So, tapi I beli ini sebab nak tunjuk you all that this burger is actually very interesting. Actually, kan, I rasakan burger dia dah kecil sikit tau. Dah kecil sikit. Dulu, time baru-baru besar. Kan? Even kecil the lah, cheese, cheese dia besar dulu. Lah, babe. Harga dia dah turun kan? Dulu lagi mahal. But dia RM1.90 tau. Dulu pun harga dia RM1.90 juga. RM1.90 ya? RM1.90 burger dia. Okay. So, I think the burger dah downsize. Dulu was really big. Sekarang dia dah kecil. Nak dapat patty susah tak? Patty dia akan very patty. Get it? Welcome to the club. It's a very patty burger. Dia kecil, ya? Don't eat too much, ah. Later you become patty. So, tanya ya, ya. Subscribe online if you like this channel. Oh, subscribe online if you like this channel, you see? Okay. Macam mana burger verdict-nya? Yang kuning keras tu, it's cheese, eh? It's cheese. It's a... I think macam very interesting sebab hardened cheese eh. The goreng. No, tahu lah. It's crispy cheese. I think it's nice. It's crispy, yes. Aku cakap hardened. I think it's nice. But I think it's melampau kecil. Dia sangat melampau kecil dia punya size. Patty dia, it's just like that. Previously, it was really big. Macam kita lapar, kita makan tak habis. That level. But now, patty dia sangat kecil. Oh, tengok. Oh, tengok. Kata dia. Memang kecil. Jual tak besar sikit. So, ni ayam. Dia salah faham tak? Dia order lain. Dia macam... Tak ada lah. Oh, kecil. Tak ada. So, dekat sini, satu yang downside dia, dia tak ada toilet. Tak ada lah. Toilet nak kena pergi bawah apa tu, train station tu, bawah big station. Yes. Situ ada toilet. Tapi, quite the distance to walk. Tak ada. Sini cuma ada dapat cuci tangan. Dan untuk pengetahuan anda, good old days. Tu boleh makan sikit. Full dia. No more. Kita okay, mana just. Later when I eat, I become skinny. Okay. Hey, so good old days ni dia ada dua restoran. Satu atas ni Asian menu. Atas dekat bawah dia ada steak. Oh, halal juga. Not sure. Should be lah. Sama company apa? Good old days. Bawah ada jual steak. Itu bagus sangat. Itu bagus juga dalam Angus beef. And also awesome, actually ordered this seafood bihun. Kejap eh, seafood bihun eh. Tengok. It was a very big portion. Ini laksa lah, I think. No, this is the thick bihun. Is it? Yeah, this is the thick bihun. So, this is a seafood bihun soup. Also, $6.90. Wow. $6 plus. And kalau and then, dia ada kasi ni. Sambal kicap cili padi. Okay? Nampak? So, it's good. I rasa kan, I tak jemput lagi artis ni. Ni adalah first time ada artis yang artis bergerak. Selalunya aku jemput macam-macam artis, artis tu diam, duduk aja sampai habis show. Ni satu ni. Ya Allah. Okay, bismillah. Aku jemput kita cili. Kita jemput bunda bina mak teman yang mengerenyam tu duduk diam. Sampai habis tu makan show. Yang ini, sekejap-sekejap nak komplain lah, ayam tak cukup, komplain ikan tak cukup. Video cabi lah, subscribe. Tak cakap macam cili lah. Oh, ayam ni dia punya crispy, dia punya ayam crispy, babe. Bismillah. Pedas. To be honest, I feel like sambal penyet dia is something out of a like a botol sambal. It feels that way. But even though it feels that way, very pedas. Kena. Kadang-kadang kan ada macam dia sambal, dia botol of like oh sambal ayam penyet kan. It feels like that tapi sedap. It feels like a sambal belacanish ayam penyet. Hey, Hayan, you want to see here? Tapi harga dia macam tadi saya cakap lah. If it's 6 plus, it's really not bad sebab ayam ni memang besar. Sudah.
Saya akan makan ayam dia dulu. I'm not bad. I'm just doing it crispy. Ayam dia... Okay. Dia bukan crispy macam dekat kedai yang goreng. Dia lebih crispy macam... Tak cakap, eh? Kau tengok lah sendiri. Ha. It's nicely fried lah. Ya. Yeah. Dia tak kering. Tak kering. Oh, I forgot to tell you. Yang burger apa tu? Yang burger apa ya? Angus kan ni? Angus lah. Kering. Jatong dengan... Dengan this season fries. Tu dia macam, dia macam ada... This fries ni macam ada rempah tau. Mak. And also of course it's got your salad, your arugula dengan dia punya dia punya creams. Ini apa salad dressing lah, eh? I like it. Walaupun dia dah downsize. Ayam penyet dia ada tempe. Oh, tempe, ada tempe? Ya. Yeah. Dia pizza. Tempe, tahu ada. Lengkap lah. Cili dia sejujurnya pedas. Asal macam sikit dah? So full. So full ready? Full lah. Okay, what your hands? What your hands, sayang? Can I take off my shoes? No, no, cannot. Sit dah, sit dah. Asal dah, it's you. Okay guys, this official artist kita dah balik. This is one of the most... disrespectful. Disrespectful celebrity. I rasa kita tak panggil lagi artis ni. Tapi kita tak tahulah, kadang-kadang artis ni muncul tanpa diundang. Tapi so, artis ni hot tau. Artis ni hot. Di kalangan makcik-makcik dia. Di kalangan keluarga sendiri. Di kalangan orang pasal dia. Artis ni hot. Dia punya demand is very high. Di kalangan makcik-pakcik. I tak rasa dia punya tu. Ini ya? Ha. Well, let me try also. Lupa nak try. Bismillah. Oh, is it me or dia macam tawa? Dia punya sup. This is the bihun yang tadi tu. Mungkin dia nak kena campurkan dengan ni tak? Sebab dia kasi kejap cili padi kan? I nak taste sekejap. Oh. Kan? Tawa. Tawa kan? I think dia nak kena campur dengan ni. That's the tujuan of it. Kan? Mungkin. Campur eh? Campur. So. Gaul-gaul sikit. Okay, nak fizak rasa. Sekarang campur. Sekarang aku kena bedak. Aku kena bedak. Lawa tak muka? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah, better. Huh? Is it? Yeah. We try. But it shouldn't be that way. What if I don't eat the chili? Tak sedap aku kena dengan cili. Pedas cili. Nak try lagi? Aku try macam gini. Macam gini. Tak ada cili dia. Not bad dah. Kita almost habiskan semua. Makasih ni settle. Makanan dia okey. Air dia paling basic lah. Oh, air dia. Passion fruit, yeah. Ice lemon tea, air mineral water dia pun dalam pack. Macam ni buat 250. Ah, macam tu. So, kalau nak air lebih kreatif, sini makan dulu. Minum air mineral water, bawa dari rumah. Then you can, guys, can hop over to Coffee Bean. Yeah. And eat your dessert and makan minum air yang lebih tu lah. Berperisa. Lebih exciting drinks lah kan. Kita nak habiskan makan dulu. Nanti kita jumpa korang kat luar untuk aktiviti seterusnya dalam rancangan Visa O. Nak jual, nak beli atau sewa? Nak tahu untung atau rugi bila menjual rumah anda? Ingin upgrade ke kondo, DC ataupun private? Ingin tahu harga tafsiran rumah anda? Ingin beli rumah tanpa COV ataupun bayar habis? Rumah bagaimana harus kita pilih? Soalan-soalan lain tentang hartanah anda,
hubungi kami. Dynamigo, pengalaman kami boleh membantu anda. Okey, kita habis makan di Sentosa. Ni adalah tempat halalnya yang kita pergi makan tadi. Dan kalau awak nak makan like macam dessert ataupun minuman, situ je Coffee Bean. Sing kat sini, nampak tak? Situ aja. Just right there. Jadi dekat mana nak naik dia punya sana. Tram dia, kita akan tunjukkan you all. Dan lepas ni kita akan akhiri vlog istimewa ini dalam rancangan Feast Pizza. So Pizza hari ini, kali ini lebih lagi vlog style. Dan terima kasih pada penaja kita hari ini, iaitu Hasnul juga Hazrin, Eja Hartana dan Dynamic Duo yang sangat pakar untuk jual beli rumah. So this is where it is. Saya rasa mungkin ada kot tempat lain. Oh ni Mary Brown. Sini ada Mary Brown juga. Nampak? Yes, ada Mary Brown. Dulu ada McDonald's di sini tapi dah pun tutup. So basically harga di sini kita recommend sebab harga dia berpatutan dan awak tak payah nak angkut makanan dari pusat beli belah. Awak boleh terus makan kat sini. Jom kita naik tram sekarang ni. Let's go guys. Okay, alhamdulillah guys, kita dah berada dekat dalam tram. Yes. Dan nasib kita baik. Dapat. Untuk letak wagon kita kat belakang sini. Ya, kita sampai je dah sampai tram and tak ramai orang. Kan? Sebab hari ni kita pergi hari biasa, hari Selasa. So memang tak ramai orang, nampak tak? Dia tengah berlari. Berlari untuk kerja tram. Sebab kadang-kadang bila nak tunggu orang, nak tunggu tram, kita tunggu like quite long time lah kadang-kadang kan. 15 to 20 minutes. Ya. Especially when you have kids, mereka akan mula untuk rasa resah kan. But alhamdulillah kita sampai je, dah sampai tram. So sekarang kita tengah tunggu untuk lebih ramai lagi dapat naik. So kita nampak ada orang lain yang nak juga dengan stroller sebagainya. Boleh letakkan di belakang tram. So it's going to be quite convenient, insyaAllah. Awesome, hold on the railing. Oh, railing? Lah, okay. Don't worry, I hug you, okay? Put on your mask. I am putting on your mask. Come. You must wear your mask, no? When you take the tram. Jom kita akan tunjukkan anda sekitaran kawasan di Sentosa. Menaiki tram, jalan-jalan, ambil angin. The tram is moving. Alight at all designated stops. Thank you for your cooperation. Look at the camera. Oh, subscribe and guys, assalamualaikum. Kita pun dah habis. Kita punya sayang. Wait, can I talk first? What do you want? You tell the. I wanna take a bus. Okay, we're gonna take a bus. Can I take a bus? Adik pesan. So, kita dah habis kita punya tram ride dengan anak-anak. Nampak tadi yang tidur. Yeah. Ada juga yang nak singgah ke tepi pantai. Masih lagi, ya Allah. Jadi kita nak akhiri sekarang vlog kita sebab kita akan berdepan dengan tantrum-tantrum. Tantrum sebelum maghrib. Dan terima kasih banyak-banyak pada penaja kita untuk vlog kali ini, iaitu Hasnul juga Hazrin.
Terima kasih kalau anda telah pun mendapatkan khidmat mereka yang sangat-sangat-sangat bagus untuk jual beli rumah anda. Jangan lupa kita telah pun letakkan nombor telefon mereka di sini. Anda boleh WhatsApp mereka, call mereka pada bila-bila masa sahaja untuk tanyakan segala pertanyaan anda tentang nak jual rumah awak, nak beli rumah awak. Ini adalah nombor telefon Hasnul, Yes Boss dan juga Hazrin Muhammad, ejen hartanah Dynamic Duo. Jadi kita jumpa lagi di FizzaO episod seterusnya. Ya sayang. Okay. Jumpa di FizzaO episod seterusnya. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, komen dan share. Jadi kita jumpa lagi dan Assalamualaikum. Anda bersama dengan FizzaO.